بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد أحييكم بتحية الإسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan izin kurnia Allah, kita masih lagi terpilih di kalangan hamba-Nya untuk ditakdirkan berada di tempat yang baik, melakukan sesuatu yang baik. Maka ketahuilah, kebolehan dan keupayaan ini sebenarnya adalah rezeki dan anugerah daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang harus kita syukuri. Dia bukan berlaku kerana semata-mata kerana keinginan kita, kerana keinginan kita tidak akan berlaku jika ia tidak bertepatan dengan takdir daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Everything has been scripted. Semuanya telah diskripkan by the best script writer, oleh penulis skrip yang terbaik, iaitu Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu bila mana kita mampu dan berupaya untuk berbuat kebaikan, bukan bermakna kita ini baik. Tolong jangan perasan, kita tetap manusia yang banyak dosa, manusia yang banyak aib. Tapi yang baiknya itu Allah, walaupun dengan dosa dan aib yang banyak, Allah Ta'ala masih mentakdirkan sesuatu kebaikan untuk diri kita. Ini rezeki dan ini adalah anugerah daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab itu bila kita mampu berupaya untuk berbuat kebaikan, syukur saja pada Allah. Tak perlu rasa bagus, tak perlu rasa baik. Yang baiknya itu Allah. Kalau tak baik, Ustaz, kalau tak baik macam mana Ustaz? Musibah macam mana Ustaz? Balik kepada Allah. Allah Maha Baik. Mana mungkin yang Maha Baik berbuat sesuatu yang tidak baik? Mustahil. Mana mungkin Allah Ta'ala menzalimi kita, sedangkan sifatnya Maha Adil. Mana mungkin Allah Ta'ala menganiayai kita. Mana mungkin Allah Ta'ala berbuat sesuatu yang sia-sia, yang tidak ada sebab dan hikmahnya. Mustahil maksudnya. Sebab itu kalau kita pegang dengan pegangan yang sebegini, insya-Allah kita akan terus kuat untuk kita hadapi ujian-ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, orang yang lemas bukan kerana dia jatuh ke dalam air. Orang yang lemas bukan kerana dia jatuh ke dalam air. Orang yang lemas kerana dia berada di dalam air dan tidak tahu menguruskannya ketika berada di dalam air. Begitu juga orang tidak gagal dengan ujian, tetapi orang akan gagal apabila dia gagal menguruskan ujian tersebut, menjawab ujian tersebut maksudnya. Jadi gagal bukan kerana ujian, gagal kerana salah menjawab ujian. Kalau kita jawab dengan betul, kalau kita pandai berenang ataupun melakukan sesuatu yang sepatutnya, maka insya-Allah kita akan berjaya maksudnya. Kalau baik, syukur. Kalau tak baik, belajar menerima ketentuan Allah, redha, pasrah dan meyakini apa saja ketentuan Allah itulah yang terbaik untuk diri kita. InsyaAllah kita akan kuat dan kita akan tenang. Kuatnya kita jangan tertipu pula. Kuatnya kita bukan kerana kita kuat, memang kita tak kuat,
dan kita diciptakan tidak kuat. Khuliqal insan dhaif. Diciptakan manusia itu lemah, dan kuatnya kita bila kita bersama yang maha kuat, iaitu Allah. Pandainya kita bukan kerana ilmu, kita boleh saja terlupa dan tersasul, tetapi pandainya kita bila kita bersama dengan yang maha pandai. Begitu juga kayanya kita, bukan kerana harta, semuanya milik dia, kita pulang tidak membawa apa-apa, tetapi kayanya kita bila kita bersama dengan yang maha kaya. If you have God, you have everything. But if you have everything without God, you have nothing. Jika ada Allah, kita ada segala-galanya. Tetapi sekiranya Allah Ta'ala berikan segala-galanya, namun kita tiada Allah dalam hidup kita, sebenarnya kita tidak memiliki apa-apa. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, jangan lupa untuk niat. Sebab kalau tak niat, dia tak jadi ibadat. Syarat sah ibadah mestilah dengan niat. Niat i'tikaf, niat menunggu solat Isyak berjamaah, niat duduk dalam majlis ilmu, dan niat silaturahim. 4 niat. 1 niat 700, 4 niat 2,800. Tak niat maka tak dapat pahala, dia tak jadi ibadat. Sebab syarat ibadat ialah mesti dengan niat maksudnya. Kalau tidak, dia sekadar adat, sekadar kebiasaan. Dan Allah Ta'ala tak tengok kebiasaan, Allah Ta'ala tengok hati, iaitu niat kita. Sebelum kita teruskan pengajian kita, marilah sama-sama kita tenangkan hati kita, bawa diri kita kembali kepada Allah. Dengan sama-sama kita mulakan dengan zikrullah. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Sesungguhnya dengan mengingati Allah, hati akan menjadi tenang, insya-Allah. Subhana man la yaqdiru al-khalqu qadrahu wa man huwa fawqa al-'arshi fardun muwahhadu malikun 'ala 'arshi as-samaa'i muhaiminu li'izzatihi ta'nu al-wujuh wa tasjudu. فسبحان من لا يقدر الخلق قدره ومن هو فوق العرش فرد موحد مليك على عرش السماء مهيمن لعزته تعنو الوجوه وتسجد. فسبحان من لا يقدر الخلق قدره ومن هو فوق العرش فرد موحد مليك على عرش السماء مهيمن لعزته تعنو الوجوه وتسجد. حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله. حسبي ربي في قلبي غير الله نور محمد صلى الله. حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله. حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله. حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله. ليس لها من دون الله كاشفا ليس لها من دون كاشفا ليس لها من دون الله كاشفا ليس لها من دون
شفاها ليس لها من دون الله كاشفة ليس لها من دون كاشفة ليس لها من دون الله كاشفة ليس لها من دون شفاها ليس لها من دون الله كاشفة ليس لها من دون كاشفة لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد الله صادق الوعد الآمين لا إله إلا الله والملك الحق المبين محمد الله صادق الوعد الآمين لا إله إلا الله والملك الحق المبين محمد الله صادق الوعد الآمين أستغفر الله إن الله كان توابا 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام. Alhamdulillah. InsyaAllah kita sambung lagi dengan kitab bimbingan mukminin pada mencari redha Rabbul Alamin, iaitu karangan Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali rahimahullah. Kita membicarakan tentang mengumpat, tentang mengumpat ini, tentang penawar kepada mengumpat, iaitu yang pertama ialah kita kena sibukkan diri dengan menilai ataupun meneliti aib kita. Maksudnya ini yang pertama, tuan-tuan sekalian. Kalau orang bijak tuan-tuan sekalian, nak tengok kita ni bijak ataupun tidak, pandai ataupun tidak, iaitu sama ada kita sibuk dengan diri sendiri, memperbaiki aib diri sendiri, ataupun sibuk dengan aib orang lain. Jadi seorang mukmin yang bijak, dia sibuk dengan memperbaiki dirinya. Yang memudaratkan dirinya adalah dosanya,
adalah aibnya yang harus dia perbaiki, maksudnya. Lepas dia settle, ataupun tuan-tuan sekalian, kecuali ada aib-aib mereka yang duduk di bawah tanggungjawabnya, ya dia kena tengok juga. Tetapi yang paling berbahaya adalah aib diri sendiri. Beruntunglah, kata Nabi, orang yang sibuk untuk memperbaiki aibnya daripada sibuk dengan keaiban orang lain. Ini yang paling utama. Apabila terdapat pada diri seseorang sesuatu keburukan, pastinya ada, sepatutnya dia merasa malu kerana lalai untuk memperbetulkan dirinya sendiri, maksudnya. Jadi kita muhasabah diri kita, pastinya banyak aib kita, tuan-tuan sekalian. Dosa banyak sangat. Kita takut isteri kita tahu, pasangan kita tahu, kita takut anak-anak kita tahu, kita sorok sungguh-sungguh, tuan-tuan sekalian. Jadi kalau kita nak tengok aib orang lain, lebih baik kita sibuk dengan aib diri kita sendiri. Sebab kalau kita sibuk dengan aib orang lain, nak buka aib orang lain, suatu hari Allah Ta'ala akan buka aib kita. Bila Allah Ta'ala buka aib kita, tidak ada siapa yang mampu nak tutup. Membuka aib orang ni dosa. Membuka aib orang lain itu adalah dosa. Kecuali perlu, ada keperluan, okey. Tapi kalau tak ada keperluan apa-apa, seronok, saja-saja seronok, sambil sembang-sembang gelak-gelak buka aib orang, tuan-tuan sekalian, dia dosa. Dosa ni apa? Dosa ni, tuan-tuan sekalian, zanbun. Dalam bahasa Arab, zanbun. Kata jamak dia zunub, iaitu dosa-dosa. Kalau ikut tengok dalam kamus bahasa Arab, kataan zanbun ni dia membawa maksud apa yang akan mengikuti. Maksudnya apa? Maksudnya kalau kita buat dosa, kita kena tunggu ada sesuatu akan ikut kita, maksudnya. Dan yang ikut kita itu adalah hasil ataupun asbab dosa-dosa kita. Ma asabaka, Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran, ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Apa yang menimpa kamu daripada keburukan, itu daripada diri kamu sendiri. Ada benda ikut kita sebab dengan dosa-dosa yang kita buat. Dalam bahasa Melayu, formula dia, kalau tuan-tuan nak buat dosa, because we have choice. Nak buat tak nak buat, nak buat tak nak buat. Tapi kalau nak buat juga, ingat dia punya formula dia, iaitu RC, ASI. ASI itu apa? Apa selepas ini, maksudnya. You have to wait, something will come, maksudnya. Kalau dia tak cepat, dia lambat. Kalau tak di sini, di sana, it will come, maksudnya. Sebab itu makna dosa, maksudnya. Sebab itu berhati-hati. Sebab itu jangan cepat menyalahkan orang lain. Jangan cepat nak salahkan orang lain kalau sesuatu yang tidak baik menimpa diri kita. Kita muhasabah. Tuan-tuan sekalian, budaya nak salahkan orang lain ni budaya iblis. Iblis, tuan-tuan sekalian, dia ajar kita banyak benda yang tak elok. Pertama, tuan-tuan sekalian, dia ajar kita rasis. Tuan-tuan sekalian, siapa yang nak suka rasis ni, dia ikut sunnah iblis lah. Iblis yang pertama sekali. Kat mana iblis mempromosi rasism? Aku daripada api, dia daripada tanah, maksudnya. Iblis mulakan, maksudnya rasis, maksudnya. Aku api, dia tanah. Kita pun macam tu juga kadang-kadang sekarang, kan. Yang kedua, iblis dia ajar kita, dia apa? Victim play. Victim play ni, tuan-tuan sekalian, dia selalu anggap dia menjadi mangsa. Setengah kita pun mentaliti macam tu. Walaupun dia tak mengaku salah dia. Dia tak mengaku salah. Yang dia tahu orang lain yang salah. Dia mangsa, maksudnya. Ni juga jaga-jaga. Ni perangai iblis. Sebab itu, tuan-tuan sekalian, bila iblis diarahkan keluar daripada syurga dan dicampakkan ke dunia, iblis kata apa? Dengan sebab engkau buang aku daripada syurga, dia salahkan Allah. Dia tak mengaku salah. Dia tak tahu kata kesilapan dia yang menyebabkan dia terkeluar daripada syurga. Dia blame Allah. Maksudnya dia ni mangsa. Dengan asbab kamu buang aku daripada syurga, aku akan sesatkan seluruh anak Adam, maksudnya. Dia salahkan Allah dengan asbab dia terkeluar daripada syurga. Tapi Adam tak. Adam sah-sah iblis punya pasal. Ni iblis Tapi Adam mana pernah menyalahkan iblis? Tak ada. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana
wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Zalim, kami buat zalim ya Allah. Kalau kamu tak mengampunkan dosa kami termasuk dalam golongan orang-orang yang rugi. Tak pernah. Adam tak pernah. Yusuf tak pernah. Yusuf tak pernah salahkan adik-beradik dia. Yusuf tak pernah salahkan Zulaikha. Lama dia duduk dalam penjara, kena fitnah 12 tahun lebih kurang, tuan-tuan sekalian. Tapi mana ada Yusuf tak salahkan, tuan-tuan sekalian. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian. Sebab itu tuan-tuan sekalian, muhasabah diri kita, lihat kekurangan kita. Setengah orang dia tak suka, dia duk nampak kesalahan orang. Bila orang yang duk nampak kesalahan orang, dia tak nampak kesalahan diri, orang ni payah nak berubah. Sebab dia sentiasa rasa betul orang lain yang salah. Dan orang ni tuan-tuan sekalian banyak penyakit hati dia. Penyakit sombong, tuan-tuan sekalian, penyakit ujub, tuan-tuan sekalian, penyakit takbur, dan banyak penyakit-penyakit yang lain akan datang dengan asbab dia asyik menyalahkan orang lain, tuan-tuan sekalian. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian. Seterusnya, jika dia mendapati orang lain bersikap lemah atau tidak berdaya memperbetulkan dirinya, mungkin dia juga tidak kurang lemahnya dan tidak berdaya memperbaiki kelemahannya. Ini maksudnya put yourself in other shoes. Maksudnya cuba faham perasaan orang. Orang pun nak sempurna. Orang pun nak sempurna. Tuan-tuan sekalian, saya nak bagi tahu satu lagi ajaran iblis ni, jaga-jaga tuan-tuan sekalian. Nampak niat baik tapi jahat. Iaitu apa tuan-tuan sekalian? Iblis dia selalu bisikkan kepada kita, you must be perfect, you must do always good. Maksudnya must perfect. Maksudnya tuan-tuan sekalian, iblis ni dia mempromosi kesempurnaan. Weh, baguslah ustaz. Tak, memang hakikat kita tak sempurna. Siapa-siapa yang merasa sempurna, sebab tu bila dia buat salah, ada kelemahan, dia akan terjatuh ke dalam kemurungan. Dia akan jatuh dalam keadaan menyesal, rasa bersalah. Sebab dia ingat dia sempurna. Dan ini iblis agenda iblis, supaya kita rasa tertekan, supaya kita rasa stres. Buat silap sikit, I'm bad maksudnya. Ya, siapa yang tak buat salah? Siapa yang tak buat silap? Maksudnya bumi mana yang tak ditimpa hujan? Maksudnya. Tapi iblis dia pandai. Tuan-tuan, kamu sempurna. Kamu kena buat yang sempurna, perfect. Dan orang yang ada faham macam ni, akhirnya dia akan jatuh, terduduk, dan akhirnya dia akan tertekan, dia akan stres. Sebab apa? Sebab dia ingat dia itu sempurna. Tak, kita tidak sempurna maksudnya. Memang kita tidak akan sempurna. Yang sempurna bila di syurga saja maksudnya. We are struggling towards perfection maksudnya. Kita berusaha berjuang untuk sempurna, dan takkan sempurna di dunia ini. Sebab dunia bukan tempat untuk sempurna. Yang sempurna hanya di syurga maksudnya. Sebab tu jangan tertipu oleh iblis. Memang dia nampak macam baik hati, tapi hakikatnya dia menyebabkan kita menjadi tertekan, menjadi kecewa dengan salah faham yang sedemikian, tuan-tuan sekalian. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian, kalau orang lain, tuan-tuan sekalian, kalau orang lain misalnya nak berubah, kemudian tersilap, melakukan kembali, tuan-tuan sekalian, kita pun macam tu juga. Awak kita tak pernah mengalami macam tu. Cuba nak menjadi baik, nak menghindarkan dosa, tapi terjatuh juga, terbuat juga. Awak kita sempurna? Tak, kita tak sempurna. Kenapa kita tak boleh nak susah sangat nak faham orang lain, sedangkan kita sendiri mengalaminya? Tak, sebab kita duk nampak orang lain, kita tak nampak diri kita. Jadi kalau kita muhasabah diri kita, insya-Allah kita akan boleh memahami orang lain, tuan-tuan sekalian. Ini tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian. Ini jika keaiban orang itu dilakukan atas pilihan sendiri maksudnya. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian, kalau dia pilih sendirilah, dia nak buat sendiri, akhirnya dia nak jadi baik, tapi dia terduduk juga, tersilap juga. Kita kena ingat, kita pun ada hari yang macam tu, tuan-tuan sekalian. Ada hari yang macam tu. Berjaga-jaga, tuan-tuan sekalian, semangat, tuan-tuan sekalian, tapi Allah uji kita, akhirnya kita terbuat juga, maksudnya dosa, tuan-tuan sekalian. Dan sebaik-baik pendosa adalah mereka yang meminta ampun kepada Allah, bertaubat kepada Allah, tuan-tuan sekalian. Jika keaiban itu memang asal semula jadi kalau kita mencela dia, buka aib dia, dan aib
aib asal maksudnya, bukan pilihan dia. Bukan pilihan dia. Contohnya tuan-tuan sekalian, dia apa? Gagap. Dia gagap. Ataupun dia melatah. Kita duk main gelak apa semua tuan-tuan sekalian. Kita menghina dia, merendah-rendahkan dia, sedangkan dia bukan minta nak jadi macam tu. Dia tak minta, tuan-tuan sekalian. Jadi tuan-tuan sekalian, siapa yang bagi? Siapa yang bagi? Allah Ta'ala yang bagi. Maksudnya kalau kita bukan menghina dia, kita menghina pencipta dia. Ini lagi dahsyat. Ini lagi dahsyat maksudnya. Kalau kita menghina dia saja pun tak boleh, apatah lagi kalau kita menghina yang mencipta dia. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah, maka mencelanya sama seperti mencela Tuhan penciptanya maksudnya. Orang duk buat joke apa? Sami value. Value dia cakap kan, pelik dia tu. Orang duk buat joke, tuan-tuan sekalian. Datang kat saya sekali masuk dalam grup WhatsApp joke tengah hari ini. Tengok-tengok depa duk quote kata-kata Sami value. Duk buat lawak statement dia kan, dia pelik, cakap pelik. Jadi saya patah balik, saya reply. Ni tak boleh jatuh mengumpat maksudnya. Walaupun dia bukan Islam, maksudnya dia tidak layak untuk dihina, dan itu bukan pilihan dia. Itu bukan pilihan dia. Allah Ta'ala yang bagi kat dia macam tu. Bukan dia nak cakap macam tu. Dia tak pilih macam tu. Tuan-tuan sekalian. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian. Tak boleh. Maksudnya kita menghina. Sebab sesiapa yang mencela sesuatu ciptaan, samalah seperti mencela penciptanya. Ini jaga-jaga, tuan-tuan sekalian. Dia jalan ringkat, tuan-tuan sekalian. Dia jalan pendek, gelap, tuan-tuan sekalian. Rambut pinting, tuan-tuan sekalian. Kadang-kadang bukan dia pergi rintingkan rambut dia, memang lahir-lahir rinting dah. Kita buat hina dia apa semua, tuan-tuan sekalian. Dia bukan kata tuan-tuan sekalian, hina ni dia subjektif. Kalau orang tu dengar dia tak suka, mumpat ni kalau dia dengar dia tak suka, bukan kata salah, bukan kata fitnah. Fitnah tu kalau tak betul dia jadi fitnah lagi dahsyat. Kalau dia dengar dia tak suka. Kenapa kita suka cakap benda yang orang tak suka dengar? Kita suka tak orang cakap benda yang kita tak suka dengar? Saya pun tak suka, Ustaz. Sama juga macam orang lain. Tapi kenapa kita suka sangat? Sebab hati kita sakit. Kita suka orang sakit maksudnya. Banyak lain benda yang kita boleh bercakap. 5 hukum. Hukum ada 5, tuan-tuan sekalian. Yang Tuhan tak bagi, haram je. Awak yang kita suka benda haram ni, tuan-tuan sekalian, maksudnya something wrong with our heart. Hati kita ada masalah. 4 lagi yang kita boleh. Makruh pun tak apalah, tak berdosa. Tapi yang haram juga yang kita suka, maksudnya kita ada masalah. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, sekiranya dia mendapati dirinya sepi daripada keaiban dan keburukan, seharusnya dia bersyukur. Dia bersyukur pada Allah yang memeliharanya daripada keaiban maksudnya. Jadi kalau kita misalnya tuan-tuan muhasabah diri kita, istighfar dan sebagainya, kita rasa alhamdulillah, maksudnya syukur pada Allah. Kita syukur sebab la haula wala quwata illa billah. Tidak ada daya dan upaya melainkan semuanya daripada Allah. Kita baik kerana Allah, bukan kerana kekuatan kita, kerana kita bagus, tak, tuan-tuan sekalian. Semuanya daripada Allah maksudnya. Tuan-tuan boleh datang masjid ni, duduk lapang, tak gaduh apa semua, syukur pada Allah. Orang lain kadang-kadang lapang juga, tapi Allah tak campur keinginan, rasa nak datang masjid, tuan-tuan sekalian. Maksudnya semuanya milik Allah. Hayya 'alas salah, mari solat. La haula wala quwata illa billah. Tak ada daya ya Allah, tak ada upaya melainkan daripada Allah. Maksudnya kita sebut macam tu. Hayya 'alal falah, mari menuju kejayaan. La haula wala quwata, tak mampu ya Allah, tak ada daya untuk berjaya dengan sebenar-benar berjaya melainkan dengan Allah maksudnya. Tak mampu, semuanya milik Allah maksudnya. Tak perlu rasa, saya kata tadi, tak perlu rasa diri kita ini baik, tak perlu rasa diri kita ini bagus. Yang baiknya itu Allah maksudnya. Allah. Sebab itu Nabi, tuan-tuan sekalian, manusia yang paling baik lah. Tapi dia sentiasa takut, dia sentiasa bimbang, rasa tidak sempurna. Sebab tu dia banyak istighfar. Sebab tu dia sembahyang sampai bengkak kaki. Tuan-tuan sekalian, kita yang tak sembahyang sampai bengkak kaki ni, tuan-tuan sekalian, sembahyang pun kadang-kadang cukup-cukup aja.
maksudnya kita lebih bagus lah daripada Nabi. Gila ke apa? Kalau ada rasa macam tu, tuan-tuan sekalian, maksudnya something wrong lah, tuan-tuan sekalian. Iblis lah tu, dia campak. Tuan-tuan kena jaga, siapa-siapa yang rasa selamat, dia tak selamat. Siapa-siapa yang rasa selamat, dia tak selamat. Maksudnya kita, tuan-tuan sekalian, dalam bab akhirat, dalam bab agama, Allah Ta'ala, Nabi suruh kita, sunnahnya kita kena sentiasa takut dan bimbang dan berharap. Takut, bimbang dan berharap maksudnya. Tapi Ustaz, adakah Ustaz mengesyorkan supaya kita sentiasa tertekan? Tak. Tuan-tuan, kalau tuan-tuan takut kerana Allah, takut kerana akhirat, tuan-tuan takut kan, bimbang kan, tapi hati tenang, hati damai. Dia tak sama takut kerana dunia. Kalau tuan-tuan takut kerana dunia, tuan-tuan sesak nafas, tuan-tuan buntu, tak tahu jalan keluar. Tapi kalau tuan-tuan takut dan bimbang kerana Allah, ya Allah, hanya Allah Ta'ala yang tahu bahagianya hati kita. Dia tak sama, simptom sama, tapi emosi totally different, tuan-tuan sekalian. Sangat berbeza, tuan-tuan sekalian. Emosi. Sebab tu Nabi, tuan-tuan sekalian, paling bahagia. Orang yang beriman, tuan-tuan sekalian, bangun malam menangis teresak-esak, air mata mengalir laju, tuan-tuan sekalian, badan menggeletar ketakutan di hadapan Allah. Tapi tuan-tuan nak tahu, hati mereka, ya Allah, sangat tenang dan sangat damai. Maksudnya berbeza. Tapi kalau tuan-tuan bangun malam terkejut jaga, fikir dunia, tuan-tuan sekalian, memang tunggulah, tak lama tangkap jantung. Ini tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, maksudnya dia tak sama. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian. Sebab itu apa-apa cari Allah, dekatkan dengan Allah, tuan-tuan sekalian. Dekat dengan Allah. Hati kita ni, saya nak bagi sebelum saya ni, tuan-tuan sekalian, ni penting. Hati kita ni, tuan-tuan sekalian, ibarat sampan. Hati kita ibarat sampan. Dunia ibarat lautan. Hati ibarat sampan, dunia ibarat lautan. Dunia sangat berguna, lautan sangat berguna. Tapi tolong jangan biarkan air mula memasuki sampan. Tuan-tuan sekalian, sampan akan rosak, sampan akan tenggelam, sampan dalam bahaya bila air mula memasuki sampan. Sebab itu dunia pun macam tu. Dunia sangat penting, tuan-tuan sekalian. Hidup ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia itu ladang akhirat. Tapi bila dunia mula masuk dalam hati kita, itu tanda-tanda bahaya. Akhirnya bila dia masuk terus, air masuk terus, sampan akan tenggelam. Dan bila sampan tenggelam, kita akan lemas, kita akan hilang punca, dan dia akan terus jatuh. Jatuh, tuan-tuan sekalian, itu tuan-tuan sekalian kita panggil, bila jatuh, the fall is equals to humility, ataupun kehinahan, jatuh ke bawah, tuan-tuan sekalian. Akhirnya kita berada dalam kegelapan, tak tahu jalan keluar. Bila dunia telah masuk ke dalam hati kita, bila air memenuhi sampan tadi, tuan-tuan sekalian. Ustaz, macam mana nak naik balik? Macam mana nak naik balik, tuan-tuan sekalian? Panggil kapal korek angkat. Dah, tuan-tuan sekalian. Macam mana nak naik balik? Memang tak naik lah, tuan-tuan sekalian, melainkan jika yang empunya Allah Subhanahu Wa Taala mau naikkan balik sampan tersebut. Hanya dia yang mampu menaikkan. Jadi balik kepada Allah, mengakui kesilapan diri, bertaubat kepada Allah, dan sampan tadi akan naik balik. Dan bila dia naik balik, kadang-kadang dia menjadi semakin kuat, sampan itu semakin kuat, dan kemungkinan sangat bersinar-sinar, tuan-tuan sekalian. Sebab apa? Sebab tuan-tuan sekalian, dia pernah jatuh, dia pernah alami luka, tuan-tuan sekalian, parut penuh. Pada waktu itu dia akan belajar, tuan-tuan sekalian, dan akhirnya kadang-kadang orang yang jatuh, orang yang terluka, bila dia bangkit, kadang-kadang dia menjadi sangat hebat. Great peoples, their hearts are full of scars, kata cerdik pandai. Orang yang hebat, hati mereka penuh dengan luka dan parut. Maksudnya mereka pernah terluka, mereka pernah terjatuh, tetapi mereka bangkit balik dengan izin Allah, dengan pertolongan Allah, dengan petunjuk daripada Allah.
Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian. Sebelum saya teruskan, saya nak kongsikan satu lagi tuan-tuan sekalian. Yang saya sebut tadi pasal hati. Hati jaga tuan-tuan sekalian, sebab hati ini adalah raja. Hati ini adalah raja dan tempat jatuhnya pandangan Allah. Dan hati tuan-tuan sekalian, sebenarnya hati kita ni dia milik Allah. Maksudnya tempat yang special dalam hati kita sepatutnya Allah. Siapa-siapa yang mengeluarkan Allah daripada hatinya ataupun menomborduakan Allah dalam hatinya, maka dia akan menghadapi masalah. Sebab apa? Sebab dia mencari perhatian makhluk. Pada waktu itu dia terlupa merendahkan perhatian Allah. Saya nak kata, siapa-siapa yang mencari perhatian makhluk dan merendahkan perhatian Allah, selamat terluka dan dilukai, dan selamat gelisah. Kalau tuan-tuan nak, okey, maksudnya proceed. Tapi tuan-tuan, sebab apa tuan-tuan sekalian? Sebab kita mencari perhatian makhluk, maksudnya defisit perhatian, dahaga perhatian. Apa maksud dahaga perhatian? Dahaga ni tak cukup ayat, Ustaz. Ya, memang tak cukup perhatian. Tuan-tuan mencari perhatian yang takkan cukup. Tuan-tuan mencari perhatian makhluk, memang takkan cukup. Pertama, who are you? Awak, kau ni siapa yang kami perlu kisah-kisahkan sangat? Kami ada banyak kerja. Maksudnya, terluka di situ. Maksudnya. Ataupun kalau dia menghargai kita, tak setimpa dengan kebaikan yang kita buat, terluka juga. Maksudnya. Tapi kalau kita mencari perhatian Allah, tuan-tuan agak-agak kita dahaga perhatian Allah. Tak. Allah Ta'ala sentiasa melihat. I'm always with you. Huwa ma'akum aynama kuntum. Aku bersama kamu di mana saja kamu berada. Wa kafa billahi syahida. Memadai aku sebagai yang menyaksikan. Maksudnya tak ada masalah kurang perhatian mereka yang mencari perhatian Allah. Tak ada masalah. Dan ketika mana kita berseorangan, tuan-tuan sekalian, pada waktu itu kita sepatutnya lebih confident, lebih kuat, sebab I'm with you. Tapi kalau kita dengan orang, tuan-tuan sekalian, kita jadi wah-wah 50, Allah 50 orang. 50 orang dulu. Orang tak boleh bawa Allah, tuan-tuan sekalian. Tapi kalau kita berseorangan, pada waktu itu, ya Allah, pada waktu itu, tuan-tuan sekalian, biasa banyak miracle yang berlaku. Orang yang hanya bersama Allah, bergantung kepada Allah, I want to tell you, there will be a lot of miracle happen to him or to her. Kenapa banyak miracle, Ustaz? Because Allah said, I don't need to follow the rule. Maksudnya, kita Tuhan suruh ikut peraturan. Kamu nak berjaya, kamu kena belajar, kena berusaha. But I don't need to follow the rule. Maksudnya. Sebab itu tuan-tuan akan menghadapi banyak keajaiban berlaku dalam hidup kita. But don't expect miracles to happen. But miracle does happen. Jangan mengharapkan keajaiban berlaku, tetapi keajaiban berlaku. Sebab Allah Ta'ala tidak perlu mengikut peraturan. Sebab itu sentiasa ada Allah dalam hati kita. Cari perhatian Allah, tuan-tuan sekalian. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian. Dan bila saya sebut tentang hati ni, tuan-tuan sekalian, saya ingin sebut juga tentang fokus, tuan-tuan sekalian. Hati ni tentang tempat dia buat decision. Sebab tu dia bergantung kepada fokus juga. Apa yang kita fokus, yang itu yang akan menentukan hati kita ni, yang masuk ke dalam hati kita. Ingat ni dia punya rule dia, formula dia, tuan-tuan sekalian. Whatever you focus, it grows. Apa yang kamu fokus, dia akan membesar dan berkembang. Kalau kita fokus kepada masalah akan jadi besar. Kalau kita fokus kepada penyelesaian, kita akan nampak penyelesaian. What you focus, it grows. Ingat, tuan-tuan sekalian, pegang formula tu. Sebab tu kalau tuan-tuan sakit apa semua, tuan-tuan tak fokus tentang penyelesaian, tuan-tuan duk fokus kat sakit tu. Sakit. Lama-lama tak dia kerja apa. Dia akan jadi membesar semakin teruk. Lepas satu masalah, main masalah lain pula. Sebab memang kita fokus problem, dia akan datang masalah lain pula, maksudnya. Sebab itu tuan-tuan sekalian, ketika mana Nabi Musa kan dengan pengikut-pengikut dia lari daripada Firaun, maka lari daripada Firaun, dikejar tentera Firaun,
sampai di tepi laut. Tak boleh pergi. Tak boleh pergi dah. Depan laut, belakang tentera Firaun. Tuan-tuan tahu apa fokus pengikut-pengikut Firaun? Fokus dia apa? Dia kata, ya Nabi Musa, inna lamudrakun. Habis kami terperangkap. Kita terperangkap Nabi Musa. Nampak? Dia fokus pada problem. Apa jawab Nabi Musa? Apa jawab Nabi Musa? Kalla, tak. Inna ma'iya rabbi, sesungguhnya kita bersama Tuhan. Innahu sayahdin, dia akan memberi petunjuk kepada kita. Dia tak fokus kepada masalah, dia fokus kepada Allah. Maksudnya, if you have God, Allah will guide you. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Tuhan akan tunjuk. Tapi kalau kita fokus kepada masalah, tak ada Allah Taala pula, kita akan buntu. Memang sebab itu kemampuan kita, sekadar itu kemampuan kita. Tapi kalau kita ada Allah, berserah kepada Allah, di samping kita berusaha melakukan yang terbaik, maka pada ketika itu Allah Ta'ala pastinya tidak menghampakan hambanya, dan Allah Ta'ala pastinya tidak mensia-siakan hambanya. Sebab bukan sifat Allah begitu. Sifat Allah Maha Penyayang, sifat Allah suka menolong, dan sifat Allah suka memberi, maksudnya. Dan tak susut apa-apa pun kalau dia memberi. Dan dalam sebuah hadis kursi, kalau manusia daripada zaman Nabi Adam sampai hari kiamat meminta kepada Allah dan Allah Ta'ala makbulkan semua permintaan, Allah Ta'ala kata, ibarat kamu ambil jarum, celup di air laut, yang menitis itu sahaja yang susutnya. Itu je susut daripada khazanah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kalau semua manusia daripada zaman Nabi Adam sampai hari kiamat, Allah Ta'ala tak kisah pun kita minta banyak lagi dalam stor yang Allah Ta'ala nak berikan kepada kita. Tapi kita dah rasa cukup, kita dah rasa bagus, tuan-tuan sekalian. Akhirnya kita terlupa untuk menghargai, dan kita terlupa, tuan-tuan sekalian, untuk bersyukur dengan nikmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan sebenarnya cara yang meminta yang terbaik iaitu dengan bersyukur, sebab sistem dan peraturan Allah, if you thanks me, I will give you more. La in syakartum la azidannakum. Tetapi sekiranya kamu kufur, maka ketahuilah sesungguhnya azab aku amat pedih. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sayang. Sebab itu balik kepada fokus kita, maksudnya fokus kepada penyelesaian kepada masalah, dan jangan fokus kepada masalah. Fokus kepada yang positif dan jangan fokus kepada yang negatif. Sebab itu dia bergantung kepada fokus kita. Remember, what you focus, it grows. Maksudnya dia akan membesar, tuan-tuan sekalian. Sebab tu kalau kita duduk dalam konteks ini, tuan-tuan sekalian, kalau kita duduk fokus orang saja, orang yang hasad dengki ni, tuan-tuan sekalian, orang yang hasad dengki ni, fokus dia jadi lock. Jadi lock, LOCK, tuan-tuan sekalian, dia jadi lock. Dia duduk nampak orang tu je. Sedangkan dalam hidup, dalam dunia ni banyak yang indah-indah, banyak benda. Boleh fokus ke alam semula jadi, boleh go travel, boleh ada haiwan, tuan-tuan sekalian, bermain dengan anak-anak, banyak benda. Tapi orang yang hasad dengki, fokus dia jadi lock kat orang tu je. Maksudnya sakit jiwa dia, dendam, sakit jiwa. Ni saya nak beritahu, siapa-siapa yang pemarah, suka marah, dendam ni, tuan-tuan sekalian, ni dia punya ni dia nak berhenti. Ni dia punya rule dia. Orang yang macam ni, yang suka hasad dengki, yang pemarah entah apa-apa, tak dapat kawal marah dia, sukar untuk memaafkan. It is like a person who drinks poison and expect people to die. Tuan-tuan faham tak? Orang yang hasad dengki ni, yang pemarah ni, entah apa-apa ni, tuan-tuan sekalian, ibarat seseorang yang meminum racun dan mengharapkan orang lain mati. Tuan-tuan faham? Orang lain tak mati. Siapa yang mati? Kita yang mati, tuan-tuan sekalian. Kita yang mati. Sebab tu, tuan-tuan sekalian, kita digalakkan memaafkan. Ustaz, walaupun kita betul, yes, no problem. Maksud kalau itu hak kita, kalau kita memaafkan, kalau tak ada kepentingan apa-apa, maafkan, tuan-tuan sekalian. Dan bila kita maafkan, tuan-tuan sekalian, kita bersabar, kita memaafkan, Allah Ta'ala kata, I'm with you. Allah bersama orang-orang yang sabar, tuan-tuan sekalian. Dan pada waktu itu, tuan-tuan sekalian, baik. Dan pada waktu itu kita akan mendapat pertolongan, rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak ada
gunanya ilmu tuan-tuan sekalian melainkan untuk diamalkan. Yang baik itu pastinya daripada Allah, dan yang dhaif itu daripada kelemahan diri saya sendiri. Kita tangguhkan majlis kita dengan tasbih kafarah dan suratul Asr. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.